Ni lah dia long. Ubat yang aku makan long. Cokok. Glokocok. Glokocok. Kan glokocok ni. Kan. Ni kau punya tau. Ya. Yeah? Nampak ni. Satu. Ni ada 30 tau long. 30 biji. Makan sebelum breakfast dengan sebelum dinner. Pukul tengah kosong. Sedap kan coklat kan? So dia boleh apa ni kuruskan badan kita, boleh rampingkan lah badan kita, buang lemak-lemak semua sekat makan tu lah kita kat set kan makan kan badan gila. Makan pun sedap. Lepas tu dia boleh kecikkan pinggang, punggung, peha, leher, muka. Lepas tu lo boleh kulit cantik lo. Gebu gitu kan. Satu ni kaedah ni untuk sebulan lah. Nanti makan dengan abang lo lagi perempuan boleh makan. Jadi you all nak cantik, nak kurus, nak ramping, nak segala-galanya runcing semua, makanlah glokocok ni. Glokocok okey. Buatan Malaysia okey. Hebat bukan kalau kan? Hebat kan? Yes.